Table of one. Table of one. 1 0 0. 1 0 0. 1 1 1. 1 1 1. 1 2 2. 1 2 2. 1 3 3. 1 3 3. 1 4 4. 1 4 4. 1 5 5. 1 5 5. 1 6 6. 1 6 6. 1 7 7. 1 7 7. 1 8 8. 1 8 8. 1 9 9. 1 9 9. 1 10 10. 1 10 10. 1 0 0. 1 1 7. 1 2 2. 1 3 3. 1 4 4. 1 5 5. 1 6 6. 1 7 7. 1 8 8. 1 9 9. 1 10 10. 1 0 0. 1 1 1. 1 2 2. 1 3 3. 1 4 4. 1 5 5. 1 6 6. 1 7 7. 1 8 8. 1 9 9. 1 10 10.